Assalamualaikum cikgu, nama saya Alia Mazhara 5 efektif. Kali ini saya akan membuat projek hujam dalam besen kaca. Pertama-tama, kita isikan air panas ke dalam besen kaca sehingga hampir penuh. Kemudian masukkan 6 sudu garam besar dan adukkan larutan. Aduk kan. Kacau pakai ni. Lepas tu letakkan bekas plastik jernih bersaiz kecil seperti dalam gambar. Besen kaca dengan plastik pembalut makanan. Letakkan ketulan ais di atas plastik pembalut makanan. Bincangkan hasil perhatian. Lakukan perhatian selama 10 minit. Kita lihat. 10 minit kemudian saya mendapati ais ini telah cair. Apakah proses yang terlibat dalam aktiviti ini? Saya mendapati ais itu telah cair. Menyatakan perubahan keadaan jirim yang berlaku di dalam bekas plastik jernih bersaiz kecil. Saya mendapati perubahan keadaan jirim yang berlaku adalah pepejal kecil cair. Terima kasih.